Ni saya nak tunjukkan CPANEL. Apa itu CPANEL lah. CPANEL ni bila kita beli hosting, kita akan dapat satu CPANEL. CPANEL ni macam dekat start ni lah. Program control panel. Macam ni lah. Dan control panel ni macam-macam kita boleh buat kan. Ni kalau komputer lah. Mana kita nak install kat sini, nak tengok folder dekat sini, nak tukar font dekat sini, apa semua kat sini. Sama juga dekat website. Dia punya control panel dia dekat sini lah, CPANEL, control panel. Okey. Kat sini boleh tengok file. Kat sini contoh file manager. Ni macam explorer ni lah. Dia macam explorer ni, kita boleh tengok apa ada file kat dalam ni kan. Ni lah. Kita boleh tengok file apa ada dekat dalam kita punya website ni. Ni dekat file manager. Ni macam-macam untuk kita backup dia punya website pun ada dekat sini. Dan ada lagi database. Database ni kalau kita tahu gunakan MySQL, kita tahu PHP, kita boleh buat database kita sendiri. Contoh orang bagi nama telefon, bagi email dekat dalam borang, dia akan simpan dalam database dekat sini. Kita boleh setting jadi. Ni kena mahir lah PHP dengan MySQL. Dan dekat sini ada CEO dan marketing tu. Ni untuk orang yang membuat website dan nak CEO dia supaya bila orang Google website dia dekat atas. Dan ada domain. Domain ni penting. Domain ni untuk kita tambah domain yang lain daripada domain sedia ada. Dalam hosting. Hosting ni tempat simpan website kita. Dan hosting ni kita boleh kongsi beberapa domain. Kita juga boleh dalam domain sama kita boleh buat subdomain. Contoh macam hosting saya ni luasharapan.com. Kita boleh buat salamsejahtera.com. Buat lagi satu domain selamatpagi.com. Itu 3 domain dalam satu hosting. Isi pun lain-lain lah. Kemudian dalam luas harapan kita buat lagi, boleh buat pula anak-anak dia subdomain dia. Dekat sini untuk kita buat. Senang je sebenarnya nak setting dia. Kemudian satu lagi yang menarik dalam CPANEL ni adalah email. Email ni kita boleh buat akaun email untuk kita punya domain tadi. Contoh domain luasharapan.com. Kita boleh buat email info@luasharapan.com ataupun admin@luasharapan.com ataupun business@luasharapan.com ataupun kalau pakai nama kemudian alias@luasharapan.com, abu@luasharapan.com. Email boleh buat seberapa banyak email yang kita nak. Metrik untuk kita tahu siapa pelawat yang datang, kalau ada error ke apa tu, admin berapa banyak yang kita gunakan. Ni semua kita boleh semak dekat sini. Dan ada security juga. Ini bagi mengelakkan hacker ke untuk menceroboh pada website kita. Yang penting dalam CPANEL ni adalah software. Macam-macam software sebenarnya yang kita boleh install dalam kita punya CPANEL ni. Dan semua yang kita nak install ni adalah percuma. Ni untuk advance, ni tak ada apa, ni untuk ubah kita punya CPANEL ni. Lagi satu yang saya nak tunjukkan, sitepad. Siapa beli hosting dengan kami bagi dia sitepad secara percuma. Sitepad. Tengok ya. Sitepad ni website kita boleh buat website dengan mudah.
website ni dah ada 345 contoh website. Contoh website nak tengok dah ada lebih kurang 300 lebih website. Jadi cari mana nak kan. Ada lagi dia punya contoh. Boleh pilih. Jadi kalau kita nak website bisnes ni, kita tengok demo dia. Kita nak, kita akan dapat website macam ni lah. Yang kita nak kan. Ini demo dia. Okay, harga CPANEL ni kalau kita install sendiri, kita pasang sendiri, harga dia bulanan $5. $5 lebih kurang duit Malaysia sekarang RM4. 5 kali 4 RM20 sebulan. Kalau setahun $55, lebih kurang $200 lebih. Tetapi kalau anda beli hosting yang kami dah siap-siap. Ada CPANEL ni dah siap-siap je ni. Bukan semua CPANEL ada ya. CPANEL kami memang ada. Kalau beli dengan hosting yang lain, kami tak pasti ada atau tak ada. Tapi yang kami ada. Okay, kami bagi percuma. Kemudian ada skrip lain, skrip WordPress. Ni yang paling ramai orang install lah. Dia ada juga jumlah ni biasa Jabatan Negara banyak digunakan, jumlah dan juga yang lain. Banyak lagi yang kita boleh install secara percuma. Ni semua senarai apa yang kita boleh install dalam website kita. Semua percuma dalam CPANEL ya. Kita nak buat blog, nak buat forum, banyak forum, buat email, nak buat Facebook, semua ada sini ya. Boleh install. Okay. Okay, yang saya tunjukkan tadi adalah penggunaan CPANEL. CPANEL ni sangat senang nak gunakan Kita try ambil satu, kita install satu. Install ni klik. Okay, senang saja nak gunakan dia. Tak perlu tahu coding. Dia macam kita gunakan Word ataupun PowerPoint. Senang. Dah siap ni kan. Ni website yang kita nak tadi. Dah siap. Tinggal edit. Klik sini. Kita edit. Kita salah satu besar biasalah. Tu nak kepada dekat sini. Senang jadi. Kemudian klik ke tukar.
Nama ni kita boleh tukar gambar tak? Gambar buat lah. Bagus. Okey, jadi ini saya beli hosting ni kita ambil bisa secara virtual. Okey, itu saja demo